Nak tahu kau sakit tu, nak tahu kau nyakit jatuh, kita nyakit nyakit jatuh, orang kata sumbak. Mana kalau saluran jatuh kita tu dia ada tiga, mana kita sumbak dulu. Mana kau buat sebelum buat injur malir, mana 100% sumbak, 95% sumbak, 100% sumbak. Bermana dua sumbak lah. Mana dia buat injur ada ni. Dia 100% dengan 95%. Oh, dia encu masuk kau ni. Oh, oh ya, dia masuk kau ni. Dia masuk kau ni, mana dia buka saluran jatuh. Oh, mana 100% sumbat. Dia ada 3 saluran jatuh. 2 sumbat, so tak sumbat. Mana malu boleh buat. Oh, cukup cukup. Ada orang yang tak boleh nak buat. Oh, dia ketak. Bermakna dia saluran darah dia tu dia jadi macam sunyi lah. Bermakna dia masuk stand tu dia tolok pun tak ada lagi lah. Tapi tangan tu masuk. Oh bekok ni. Oh bekok. Oh sebab dia masuk kok ni. Dia masuk isi kok ni. Kok ni dia akan masuk bakwak. Oh ni. Bermakna nukih ni lagi. Nukih tu hari ni baru nukih tu kerah. Bermakna terketak-ketak lagi lah. Bermakna kedai kopi pun tak boleh. Ini semuanya daripada satu klub di Klaten untuk studi kita. Terima kasih.